Pelajar Kedah dan Perlis yang menuntut di Institusi Pengajian Tinggi Awam IPTA di sekitar Lembah Klang boleh menarik nafas lega apabila sebuah syarikat bas ekspres menawarkan perkhidmatan untuk membawa mereka pulang ke kampung halaman sempena cuti Hari Raya Aidilfitri. Bintung Ekspres dan Holiday Sendirian Berhad, syarikat milik Penuh Bumi Putra, menyediakan 20 buah bas khusus untuk membawa pelajar terbabit. Pengarah urusannya, Zamri Mat, berkata pihaknya menerima permintaan daripada pelajar terutama dari Universiti Teknologi Mara, Universiti Malaya, Universiti Kebangsaan Malaysia. Menurutnya, pelajar yang telah membuat tebahan tidak perlu bimbang kerana bas akan mengambil mereka di lokasi yang telah ditentukan untuk pulang ke kampung halaman dan membawa mereka kembali ke universiti selepas Hari Raya Aidilfitri.